Welcome back to my YouTube channel. So, tawa, swaga sa aja new video mas soalnya, ane aja. Blogger, koi dek dina tuh cinta. Dewi dina, bunda nanti koi na, ane an. Tiga nanti cum shopee blogger. Hey, Krisy. Zal blog, oh, mana? Krisy mana? Aja kita mana, aja mana. Eh, pertanyaan. Ambu. Uye sih bos kau, soal saya saya orang kerja. Udah di lantai. Saya. Subscribe, anda subscribe. Ah, bos di terus ini orang tau. Aina. Ambu, itu apa sebenarnya? Crossfire. Aja aku new base, tau ina. Sudah tau, dengan orang nunso, 1000, ina, 1000 kusuka cuma lagi nih gay. Karena amlo. Pasti lagi nih gare. Eh, 1000 kumula. Bawa saja dos tim dari komnas selesai naik besok. New pin saya. Kondil kata si kritik. Price kau tiap orang ni nol. Price lah. Price kau tiap orang. Jadi kau view dia sih. Niro. Ah. Azar. Oh kondil. Tiap mana bandi nol. Kondil ni gelai dua sih na. Soalnya si tim mati mana. Sekarang video sih na. So ani. Kio anu kau. Bandi. Agar tiap orang ni merah. Agar kita blog mana kita tiap orang ni. Isteri yang sama sikit dia, lah. Ada kulir, so aku ambil. Hello. Tiada. Aisyu, ini awak ni asam. Jadi suka parti khati. Suka asam. Jadi suka parti sedih khati. Ini awak. Jadi untuk menjadi seorang pemain khati ni, sahabat. Kita sahabat dosi dosa. So ini darah ini sahabat dosa. Sahabat ini ramla ramla lah. Sahabat ini ramla ramla kau pelajar. Nah, itu hari ini asal. Kau matre max lah, kerja army je max malah kan? Sekarang dia orang lagi. Sekarang semua ini kan. Sekarang saya nak lagi lagi sekali. Baru dia orang lagi lagi dia orang. Oh, orang yang klik anda tu. Klik anda dia orang. Ini mana klik anda? Oh, klik anda lah. Klik anda lah. Klik anda. Oh, tiada akar di mana tu ke? Kamera. Oh, mana bos saya lah tu ke? Okay, boss, I have a chulo. Okay, Kiva, come here, baby. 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 Come here, Bos sama tu semangat. Ah, bos sama tu. Hey, bak, bak. Nanti orang pun aku bos jadi sah pisah di tabel tinggal. Lain ni, yo Kumar Chok, Chok macam noah ya. Bos orang khusus aja suka tabel tinggal mungkin. Ah, itu faham ke? Jangan. Nanti buat aja kiri sisi saja. Cuma aku cuma jadi so tu kiri. Izam ke sah le beteng malah bana nanti anda kardi ada. Kau rasa entah tada orang purna ina. Suami utara ada si truck gaya ada tiada malah bana. Ikan kiri ada. Banyak kiri ada. Dewi kau tiada. Isa ambu khatra gaya rasa. Saja dengan. So kau jadi nanti ada deh bilai rasa ye. So guys, ini ambil jodoh lima. Jadi saya ni lagu terus. Ini ambil bazar. Ini studio di masa ini. Saya ni lagu terus. Ambil bazar jodoh lima. Jadi lagu saya. Abu itu tarik pun. Nanti koran tu all drama hari mulai. Jadi bina mana dia kecik. Big man, day. Day big man. Thank you, bye. Tarik. Unit. Madi sir, kah kerak tu? Kah kerak anda? Adal dek nu bala, na. Ini soon. So, ini macam mana? Yang dewi pulai saya tu, yo lambat 91 misa istapan sangkia 3 jai na. So, ini tu tawa. Lihatin wala, pul mana macam aru. So, ini tu birman lihatin wala. Naya baca orang kalau na. So, banyak blog mana tin dah. So, tu pelbagai ini wala, na. Full was gone wala, na. So, ini tu soal. Ini tu khutat tarik banding ni. Ambu khutram muda. Ini tu ikhlas ni tu mukhe wagon dah. Ambu ni ya kui jam justi. Sujuan kui saya justi tawal. Mana dos? Kita mana ada? Kamu khutra, ensom dikira sih, na. Tiada tiga orang malah tiada bonek biru sih, na. Kita dikira sih, na. Tiada tiga video aku order dia, na. Mulai setari khutra, na. Kamu dulu. Ia mana khutra? Na ada tiga lagi setari. Itu khutra setari panjang tiada, na.
Subscribe Subscribe